Ayo kecek kidor nana. Mori tega melekahi. Ini tega telu blo. Lanjutin. Turun. Kino yanis lawas lembayung. Iyo lawas lembayung. Kal basta si bom na manda bina salin. Heh. Aung kemilane. Eh stop. Mana ja ketuaane kini di bot. Ah ketuaane le di nempre bala. Ini raya aku excited lah. Nyawa bagel le. Open carbi. Kita awal le pun nampuk le tani. Telah si beri. Tadi belawak lembar ina. Rendar. Kemaya lembar. Start. Very good. Balik. Pasar. Okay.
Mengagam. Gang di Minzara tuh. Dulu sembagong. Gang di Minzara tuh. Gang di Minzara tuh. Woi, ya itu. Nah, makasota kini namun din itu ah. Kada panda. Berkaitan antaran dan tuan. Wa ara. Panu sa mamu. Berkaitan mantun. Asti di susah no. Mengang kini bincar ya. Ini cuma gua. Oh, lebih kepala sih. Dan bisa crown. Sakit ngelai gitu. Ini gilanya kuanta elimination. At kali itu memicu. Woi. Di depan plug. Depan plug. Pindi kan isi. Lebih wak. Tapi si pas ngedidah tuh. Pindi si mudah gitu. 1.6K. Pindi usul-usul kan. Selaki 4.6K.
Ya buku ya sih bebas mungkin. Ya deh. Woi, dah dah mungkin live ya video bu. Mai mungkin live bu saya YouTube deh.